Okay. makna hukum syarak tu istilah sebelum istilah yang ke-15 sebelum kita masuk topik baru iaitu pengenalan ataupun pembahagian hukum syarak eh pembahagian hukum akal itu topik pentinglah. Bahagian kedua. Bahagian terakhir ni bahagian pertama yang terakhir makna hukum syarak dan contoh. <tul> Qala al-musannif rahimahullahu taala makna hukum syarak Okay, kita nak tengok makna hukum syarak pada istilah. Kita dah guna hukum syarak, hukum syarak, hukum syarak, apa makna dalam bahasa kita. Ha? Dalam bahasa kitanya mudah untuk kita faham. Sebut kata hukum syarak, kena kepada peraturan. Peraturan yang digubal oleh Tuhan. Syarak tu, dia panggil syarak hakiki Allah Ta'ala. Syarak majazi Nabi. Syarok hmm? Syarak ni, orang yang menggubalkan hukum. Ha? Orang yang menetapkan hukum. Ada hukum tu, ketetapan lah. Ha? Keputusan. Wajib tu keputusan wajib solat keputusan siapa yang tukang mewajibkan Allah ha tu dia panggil hukum wajib itu hukum syarak kenapa panggil hukum syarak kerana wajib itu diputuskan oleh Tuhan syarak itu merujuk kepada Tuhan hukum syarak peraturan yang digubal oleh Tuhan untuk dilaksanakan oleh hamba itu kesimpulan. Bermula makna hukum syarak ialah peraturan atau undang-undang yang ditetapkan, ditetap ni maksudnya diputuskan, ha? yang lah. ditetap oleh Allah Ta'ala yang bergantung dengan perbuatan seseorang hamba. Bergantung ni, yang berkaitan dengan perbuatan. Dia berkait dengan perbuatan. Kalau tak buat, tak apa. Ha, perbuatan hamba. Hamba buat ada hukum. Wajib. Wajib apa? Mendirikan perbuatan yang nama salat ucapan yang nama salat. Ha, itu dipanggil. Peraturan ini bergantung ataupun berkaitan dengan mukallaf. Apa dia? Perbuatan mukallaf. Allah ta'ala al-muta'alliku bi-af'alil mukallifin. Ha, itu. Bergantung dengan perbuatan seorang hamba. Sama ada uh, peraturan tu, dia ada bentuk Dalam bentuk suruhan atau larangan Jadi bentuk yang nah kita akan bincang satu persatu Peraturan tuham ni ada dua bentuk je Bentuk larangan, bentuk suruhan Suruhan, larangan, dua bentuk umum Peraturan kita tahu, umum peraturan Yang perincian kita akan bincang Peraturan nama wajib, nama sunat, nama haram, nama makruh Itu peraturan, nama bagi peraturan Umum kita nak faham dulu Apabila sebut hukum syarak, peraturan Allah Taala yang Allah gubah yang berkaitan dengan perbuatan hamba dan peraturan itu sama ada bentuk larangan atau suruhan. Suruhan, larangan dua je. Suruhan ada dua, wajib sunat, larangan ada dua, makruh haram. Ha. Contoh, ha ni contoh dulu hukum syarak. Mana contoh dia? Arak haram arak itu haram adakah di arak diri arak itu haram arak haram ke ataupun orang yang minum itu haram ha tu hukumnya menetapkan arak itu haram ada tak apa dia kata arak haram bukan minum haram bukan sentuh haram bukan jual beli haram ha tu kena faham hukum ini berkaitan dengan perbuatan bukan diri arak tu islam menetapkan syarak menetapkan Perbuatan meminun, arak itu haram. Perbuatan jual-beli, arak itu tidak sah. Perbuatan menyentuh, arak itu najis. Arak itu najis, tak boleh sentuh. Jual tidak sah. Cashier-cashier di pasaraya, kesian, tak tahu hukum. Bekerja sebagai cashier di pasaraya besar, dia akan ada jualan-jualan arak. Tak kisahlah siapa beli. Non muslim ke muslim ke beli, yang cashier tu tolong jual, tidak sah jualan tersebut. Pegan pula haram najis. Ah, tu semua kena ada asas fardhu nak kerja di mana-mana. Boleh, tapi kena ada panduan. Arak tak boleh. Arak tidak dihukumkan haram. Ah, arak tu haram tetapi perbuatan hamba meminumnya dihukumkan haram. Dia nak bagi contoh, takut kita tak faham. Hukum syarak ini bergantung berkaitan dengan perbuatan. Bukan diri benda tu. Maksudnya, zina haram. Apa maksud zina haram? Perbuatan zina. Perbuatan itu haram. Zina itu apa? Ha, kena tahu lah. Ha, tu. hukum ditaklif atau diputuskan ditetapkan ke atas perbuatan hamba pada meninggalkan larangan. Ah ha, tu, hukum datang ni dalam bentuk apa Allah hubar? Dalam bentuk larangan mesti ditinggalkan, suruhan mesti dilaksanakan. Itu hukum. Ha. Kita ni sedang bincang level apa? Tahap pertama. Pengetahuan basic pertama. Apa dia pertama? Mengetahui nama bagi perintah. Ataupun bahasa simple, mengetahui perintah baru. Perintah Tuhan. Peraturan Tuhan. Perintah wajib. Apa dia? Perintah sunat. Apa dia? Perintah larangan haram. Apa dia? Perintah larangan makruh. Apa dia? Kenal dulu perintah itu. Barulah tahap yang kedua. Apa tahap yang kedua dia mesti ambil tahu? Jenis-jenis Ian perkara ian diperintah jenis-jenis perkara yang dilarang itu dia ada tahap itu batu belajar kena ikut sistem kalau tak ikut sistem dia skip tuan puan dia skip apa dia skip dua-dua pertama tak tahu wajib apa dia sunat apa beza wajib dengan sunat apa makruh apa beza makruh dengan haram itu baru hukum Benda pula, apa benda haram? Oh, banyak benda haram. Dia buat dia tak tahu. Benda haram. Bercakap melawak yang menimbulkan fitnah, haram. Dia tak tahu. Hari-hari dia melawak di ofis dengan lain jentina. Melawak dengan lain jentina, dengan perempuan, menimbulkan fitnah, haram. Melawak, ya. Tapi menimbulkan fitnah, haram. Bukan syahwat lagi, fitnah. Apatah syahwat, tak payah tanya. Menimbulkan fitnah. Pagi-pagi sampai di office. Handsome lah abang hari ni. Puji abang handsome. Abang kembang. Fitnah tu. Haram dia puji. Bukan puji suami dia, puji orang lain. Abang pun apa lagi? Perh, lain macam tu dua hari ni. Abang tadi, abang kena puji kembang, abang pun puji balik. Puji balik adik tu. Adik office mate kita, lain macam tudung. Semalam macam makan pakai tudung nelopa. Hari ni tudung bawa. Tak tahu bawa ke nelopa apa dia. Dia pun hantam lah. Itu pujian yang menimbulkan fitnah haram. Nanti kita nak masuk tajuk tu tak lama. Dalam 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 kitab tasawuf. Penawar bagi hati. Benda tu, dia tak tahu kenapa. Dia meninggalkan skip tahap yang kedua. Tak belajar perkara yang haram dengan ucapan. Perkara yang haram dengan pemandangan perkara yang haram dengan perbuatan. Dalam family tak apa. Disunat puji. Ayah ini ni bukan family. Hai office sama usat family kami. Family apa? Lain. Ini tempat sunat puji tak nak puji. Oh bakhil dengan puji. Sunat puji. Oh di office puji melangit. Handsome abang pakai seluar. Ala apa ni bantah. Yang laki dia setahun tak nak puji laki. Laki bukan main pakai tie, duduk double tie kiri kanan. Yang bini tengok, hmm, kira aku tak apa tak. Tie kiri kanan. Pakai tie tak betul pun. Office mate kita puji. Handsome abang hari ni. Apa? Abang apa lagi? Gersan puji abang pun. Tak kena puji di rumah. Tak pernah kena puji di rumah. Gersan pujian. Melangi. Ah, balah balik. Saya kesukaan senang orang nak puji saya. Wah, ha, ha, ha. Tu fitnah tu. Haram tu. Nah, benda-benda praktikal tu memang kena sebut benda-benda macam tu. Ni duk mengaji baik bab fadilah je Mengaji tafsir-tafsir yang dia dah buat benda haram tak tahu pun. Tu benda-benda haram praktikal macam tu kena naikkan, kena bangkitkan supaya orang tinggalkan benda haram. Makan sekali like jantina office mate menimbulkan fitnah. Jangan haram. Ikhtilaf haram. Fitnah haram. Naik syawak haram. Oh banyak haram. Ustaz tu cerita haram. Cerita yang tak haram. Nantilah. Cerita haram dulu. <gifat> Ada orang dia kata ustaz dia, dia cerita haram. Nantilah kita kena cerita semua. Wajib cerita. Sunat cerita. Haram cerita. Makruh cerita. Ceritalah lain sunat dulu ustaz. Apa dia cerita haram ya? Haram itu lebih besar. Kita kena jaga. Sebab itu, Kenapa ulama dia cerita haram dulu? Bawa yang makruh. Bawa yang wajib. Kemudian last sekali. Apa nama ni? Sunat itu awal. Wajib itu awal. Dia letak wajib, haram, sunat, makruh. Ha, tu. Tu tak cerita nak bawa lagi tu. Oh, tak cerita nak bawa makanan lagi. Izak. Tak cerita lagi, bawa makanan. Pukul 3 pagi bangkit, masak. Oh, rajin masak. Bawa makanan. Rupanya bawa kat office mate dia. Dia pun bawa ah, ha? bawa kat office mate. Pukul 3 pagi bangkit, masak. Allah wa akbar. Kesian. Nak bawa apa? Nak bawa ke ofis ni. Bagus. Tapi tak kena cara. Bawa ke abang. Tu tak tahu. Abang pun buat apa? Eh, nyimak. Eh. Oh. Dah je abang pun. <laughs> Jimat. Dia kata tak payah makan. Sebab itu ni kena abang. kata apa? Itulah ustaz kena rapat dengan perempuan ni. Dia beri cerdik ya ustaz. Haa. Uh. Ha, itu hukum kita dah pernah cerita dulu. Hukum pemberian sunat. Tapi pemberian menimbulkan fitnah bukan sunat haram. Sunat bagi. Asalnya. Tapi bagi yang menimbulkan fitnah. Itu haram. Bukan sunat. Ha, duk bawa makanan kat laki tu. ah ha, itu fitnah, timbul fitnah bukan sunat haram. Ha. Haram. Bawa kat saya tak apa? <laughs> saya ada ah, gain tu tapi tak apa tu tak timbul fitnah. Makcik-makcik bonda-bonda kami pun panggil bonda, panggil makcik. Kadang-kadang ustaz ni kuih, ustaz pukul 4 pagi saya bangkit ustaz. Masak kat ustaz. Oh, tuan kita. Tapi tak timbul fitnah. Umur dah 70. tak apa, dia pun anggap kita cucu je. Ha. Betul kosak, Betul. Ha. Ha, tu jangan. Nanti, nanti cakap ustaz tu dia dia pun orang bawa makanan. Eh, hey, lain. Dia buat cerita. Uh, <laughs> lain tu. Habis, last sekali. Qala al-musannif rahimahullah. Ha, contoh yang kedua. Dia ada dua contoh. Eh, oh, dia kita kita satu je. Ha. Saya ingat buat dua. Satu contoh. Baik. Untuk terakhir hari ni, kita nak tengok pembahagian hukum syarak. Nanti, -ha, nanti satu persatu makna kita akan detailkan cara tanam. Ha. Okey, dia ada lima je. Lima. Pembahagian hukum syarak. Secara umumnya hukum syarak terbagi kepada lima. Peraturan asas. Pertama, wajib. Yang kedua, sunat. Yang ketiga, haram. Yang keempat, makruh. Yang kelima, harus. Ha, tu. Yang pertama, wajib. Wajib ni panjang, eh? wajib. Yang lain tu simple je, sunat apa. Tapi wajib dia panjangkan. Wajib. Makna dan juga dia panggil hukum. Kita tengok dulu makna. Apa makna wajib? Sebab kita duduk tahap pertama. Ingat, ha? tahap pertama. Tahap pertama, mengenal hukum satu persatu. Tahap yang kedua... Mengetahui perkara yang dilarang Yang diperintah Itu yang kedua Cari dalam kitab Fiqah Kita belajar kitab Tauhid Untuk mengenal umum sahaja Jadi tahap pertama ni kita nak kenal Wajib tu apa? Tuntutan Ya yeah. Tuntutan besar wajib tu Yang keduanya Offer Tawaran Maksudnya Nilai ha, Kita sebut Satu tuntutan Satu nilai Siapa buat tuntutan besar Nilai dia dapat Itu Allah Ta'ala offer Tuntutan buat nilai besar. Okey, kita tengok tuntutan. Wajib. Untuk yang ni, Tuan mudah macam ni. Simple je kita ingat. Kalau sebut hukum syarah, dia ada dua je. Pertama, dia perintah pecah dua. Perintah. Ni ni, sebab itu dua-dua ini adalah teknik untuk mengumpul pahala. Kalau Tuan Puan faham yang ni, terjawab isu, kenapa tinggal haram dapat pahala? Ada orang pening. Kenapa tak buat makroh niat dapat pahala? Tak buat tu, tak buat tu. Nak rasa nak minum berdiri, duduk. Dapat pahala meninggalkan makroh. Ni, hidup kunci di sini. Perintah Tuhan, ni, khitab dalam bahasa Arab, dia khitab Allah. Ni. Perintah Tuhan ada dua. Pertama, nama dia perintah dalam bentuk suruhan. Ataupun dia panggil suruhan. Suruhan. Yang kedua, perintah dalam bentuk larangan. Larangan. Suruhan ini dua. Larangan dua. Haruh itu, itu tambahan. Ya asal ni, empat ni. Jadi, kedua-dua, keempat-empat, suruhan ada dua, wajib dengan sunat, Larangan ada dua, haram dan makruh. Ni baru nak kena hukum. Bukan perkara lagi. Perkara cari dalam kitab fiqah. Sebab tu kena belajar kitab fiqah. Untuk mengetahui perkara yang diharam, perkara yang dia makruh. Banyak. Sebab tu kena khatan modul fiqah sebelum mati. Tunggu saya pesan. Masa saya belajar dulu, dia kata Azhar jangan mati lagi. Sebelum khatan. Saya kata kenapa Tok Guru? Saya dia melawak. Dia kata di akhirat kelak, di pada masyarakat. Di masyarakat, masa kelak saksi ke atas amalan kamu mesti ada saksi. Bukti yang kata kamu solat macam ni mana ikutan kamu? Saya pernah khatam kitab secara berguru, confirm. Ini saya ambil daripada guru saya. Kenapa selepas solat saya wirik, saya akan paling ke kanan? Kenapa? Bukan buat-buat. Tak. Itu saya ambil daripada guru saya. Ah ha, itu contoh tunggu saya. Jadi saya pun lah ya Allah jangan mati lagi. Waktu tu tak khatam lagi, baru belajar. Ha. Sekarang ni pun jangan mati lagi. <laughs> mati sampai bila tak nak. Ha. Kalau sekarang ni nak mati dah ustaz, tak nak lagi. Kenapa? Tak habis lagi mengaji. Ha. Itu alasan dia. Okey, dua ni. Keempat-empat dia ada pahala. Yang ni wajib. Yang ni sunat. Sebab kita baru nak tahu level pertama, nak tahu nak kena hukum. Level kedua tu yang banyak, yang perlukan masa panjang. Nak tahu perkara wajib, tanggungjawab wajib, tanggungjawab sunat dengan Allah. Tanggungjawab wajib tu yang bimbangnya kita takut. Bel mati kita tak terlaksana wajib. Tu panggil tanggungjawab. Kena, kita kena jawab di hadapan Allah. Tu panggil tanggungjawab. Haram makruh. Okey, keempat-empat ini dia berada dalam satu kata kunci perintah. Perintah apa? Allah perintah supaya buat. Allah perintah supaya tinggal. Itu dia panggil perintah tinggal. Haram perintah. Kena tinggal haram. Kenapa dia buat benda haram? Itu perintah Tuhan. Sebab itu orang yang tinggalkan benda haram dengan niat perintah dapat pahala. Nah, itu kata kunci untuk menjawab isu keempat-empat. Sebab itu dalam kitab yang detail, Iman Syarqawi sebut teknik ganda, teknik jana pahala. Ada empat. Teknik pertama, buat benda wajib. Ni baru nak kenal. Jadi sebab tu nak teknik nak kumpul pahala, dia kena lalui dua tahap ni. Tak pertama kena hukum, tak kedua kena perkara yang diperintah. Ha, tu. Barulah kita boleh buat teknik jana pahala melalui empat cara. Cara pertama buat benda wajib, cara pertama buat benda sunat, cara kedua tinggal benda haram, cara keempat tinggal benda makruh. Ha, tu. Itu dipanggil teknik jana, pahala, empat teknik simpat habis wajib dia hari ni kebetulan dia panggil hari menulis ha. dia panggil hari menulis dia kadang-kadang tak rajin hari ni dia rajin sikit ha. hari yang saya beranggapan tompan semua tahu saya tak tulis, hari ni bukan beranggapan semua tompan tak, hari ni dia beranggapan lain, beranggapan apa Beranggapan nak dapat pahala lebih Tulis itu dapatlah kebaikan lebih ha, Kebaikan saya lah Bukan Tuan tak tahu tak Jangan-jangan Saya keburukkan saya Ustaz macam aku tak tahu je duk Tulis satu-satu Macam budak dajah satu je ni ha, Tahu minggu depan aku tak datang <laughs> Dia buat kita budak dajah satu Bukan Ini untuk kebaikan saya Bertambah kebaikan menulis Lepas ha? tu kumpul kitab Tuan Bukan kan tahu Bukan kerana men, menyambun manfaat Tuan Guru Lagi banyak manfaat Tuan Guru yang kita belajar dengan dia Dia, dia hasil kitab, kita tolong kita nakalkan ilmu dia dalam kitab kita Satu Yang kedua untuk kebaikan kita Kita tak ada kebaikan Maka kita nak supaya mati esok-esok Adalah kebaikan yang ditinggalkan ha. Maka kita susun Orang yang mampu dia buat kebaikan cara dia Dia tak mampu susun tapi dia mampu menyebarkan ilmu dengan cara lain dengan cara infak kitab. Orang belajar sampai bila-bila dapat kitab dia diinfak. Dapat pahala. Ah itu cara pilihlah sebelum kita mati tuan-tuan bijak untuk memilih usaha-usaha yang menjana pahala yang ber yang besar. Apa wajib? Nanti pembahagian wajib kita akan sambung ke datang. Makna wajib ialah Pembahagian wajib kita sambung belakangan. Sesuatu perkara yang dilakukan oleh seseorang dijanji. Ni ni dipanggil tumpuan makna ni ni dalam bentuk nilai tawaran ataupun mudah dipanggil hukum tuntutan lain. Okey, ni dia panggil offer, nilai. Kalau buat apa dapat dia? Ha ni. Wajib ni sesuatu perkara yang dilakukan oleh seseorang dijanjikan, ini ditawarkan pahala dan meninggalkan sesuatu perkara direkop diberi ni direkop dosa tu mana beri direkop dosa dicatat dosa mana contoh wajib seperti sembahyang lima waktu baik setiap ni, ni tumpan kita akan bincangkan datang ha, untuk hari ni wajib je cuma saya nak bagi kat tumpan clear mengenai wajib untuk melahirkan kesedaran action tindakan manusia dia berdasarkan kepada pengetahuan dia. Minda dia kena nampak baru dia boleh buat. Okey. Setiap perintah ni yang kata suruhan dan larangan. Okey, perintah ni, suruhan ni ada satu yang nama wajib. Okey. Wajib ni apa yang kita panggil belum nama wajib kita buat dulu. Yang kita panggil perintah perintah bentuk perintah itu tuntutan tuntutan kita panggil surah ni bentuk perintah itu tuntutan kena buat tuntutan buat ini dia ada pertama nama wajib ini dia panggil apa ni inilah yang kita panggil tuntutan ranking pertama dia ada tuntutan ranking kedua. Ni ranking baru ni. Dia kalau tak tahu ranking tuan puan, kita tak boleh. Ni pengetahuan basic baru. Belum kita nak lawan. Untuk buat untuk buat satu benda itu dia perlukan proses lawan. Kalau lawan tu kekuatan nak lawan dia itu mesti dia ada asah ni. Baru dia kuat nak lawan. Kenapa dia nak buat? Kekuatan dia nak buat tu. Kenapa dia nak lawan nafsu dia supaya dia boleh buat? Sebab asas dia tahu bahawa tuntutan besar nilai tinggi. Kenapa kita tak boleh lawan perasaan benda yang besar nilai tinggi? Kalau kita boleh buatlah benda tu tinggi nilai offer. Ah ha, tu. Kena tahu basic, -basic ni. Ranking pertama ni dia ada dua standard balik. Nanti kita jelaskan. Untuk hari ni detail je. Ringkah je. Okay. Wajib. Wajib ini kita panggil tuntutan pertama. Tuntutan pertama. Tuntutan nama dia wajib. Wajib, tuntutan pertama, dia ada dua standard. Standard pertama dipanggil tertinggi, tuntutan tertinggi. Tuntutan tertinggi. Ataupun bahasa kita dipanggil ini tanggungjawab yang paling besar, tertinggi. Ini tuntutan terbesar. Tanggungjawab yang paling besar. Tak ada yang lebih besar daripada ini. Apa dia? Satu contohnya. Iaitu mengenal Tuhan. Dan ilmu akidah kita, kenapa ulama bincang asas basic Kena relate dengan kita. Supaya semangat nak belajar akidah. Kerana tuntutan besar mengenal Allah. Okey. Wajib tetap. Reki pertama, dia tuntutan dia ada standard standard ni merujuk pada tuntutan tu standard kedua yang kita panggil tuntutan besar ha ni besar terbesar lah tuntutan besar apa dia tuntutan besar ha ni terbesar tertinggi pertama tuntutan yang kedua yang kita nak faham ialah nilai nilai ataupun offer tawaran pahala nilai at, pahala di sini nilai pahala ataupun kita panggil dalam bahasa akademik dia panggil hukum ha ni tak fahamlah nilai pahala yang ni tuntutan besar tuntutan terbesar nilai pahala tertinggi ni paling tinggi pahala tertinggi Orang mengaji ilmu akidah tuan-puan pahala tertinggi. Tak ada perbandingan. Ia ni tuntutan besar seperti solat. Banyak ni. Solat, tutup aurah semua. Pahala dia tinggi. Walaupun tidak ter. Pahala paling tinggi. Hak tertinggi ni lah paling tinggi. Yang ni pahala besar. Pahala tinggi. Ataupun besar. Dua ni. Okey. Satu tuntutan. Kita tahu. Okay. Makna wajib ni apa? umumnya ialah tuntutan yang diperintah oleh Allah Ta'ala sedalam bentuk yang muaktama. Ha tu. Tuntutan ni mesti buat. Tak ada kompromi. Tu panggil wajib. Offer dia apa? Ha. Offer dia nya siapa buat diganjarkan diri kok pahala yang besar dan siapa tinggal diri kokkan dosa yang besar. Itu nilai. Ha, ni kita cerita dalam nota kita ni tak ada tuntutan. Kita cerita nilai terus. Untuk faham ni nanti kita buat sekali lagi tu Mana? Eh? Ini ini basic je hari ni. Habis pembahagian wajib syarak wallahu a'lam. Nanti akan datang saya akan buat dalam bentuk carta carta minda yang lebih mudah. Mana? Eh? Ini ni basic baru. Target kita untuk mengenal setiap hukum. Baru nak kenal pun. Supaya ada kesedaran boleh lawan nafsu kita rasa tak nak, tak semangat, tak minat. Jangan ikut minat. Ikut tututan dan ikut nilai. Nabi kata orang yang cerdik ialah orang yang bersiap sedia mengumpul pahala sebelum meninggal dunia orang cerdik. Lepas tu kita kena tahu nilai tuntutan besar, nilai pahala besar. Walaupun pahala kita buat tu rajin buat tapi pahala tak besar. Jangan tinggalkan pahala tertinggi. Nampak selah malah pun. Ha, itu dia punya objektif dia. Wallahu a'lam. Kita dah lewat tumpuan, Pan. Uh, jangan tanya soalan. Uh, kalau ada soalan tangguh bulan depan. Dan Ramadan nanti kita kekalkan tumpuan. Ha? Kan? Ramadan nanti insya-Allah kita sambung uh, bulan 3. Betul tak? Bulan 3. Bulan 3 nanti seperti biasa minggu kedua. Ha? Cuma tak ada slot makan, kita break sekejap aja. Kita break, kita balik awal, kita break untuk uh, panggil apa? pergi tandas dan sebagainya, kemudian kita sambung balik. Lebih kurang 10 minit je kita break. Ha? Allah, Allah Break lama pun tak ada kerja. Nak makan tak boleh. Ha. Bagi kita balik awal, boleh tidur. Ha. Tidur, kilullah, Kedua belah. Sekarang ni tak sempat tidur lah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل وجعلنا من العلماء العاملين وجعلنا من المخلصين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وبركه وسلم والحمد لله رب العالمين